अरे गुड्डू भाई, ओ मैं बिशामी लड़का था ना यसके। हाय अरे भी ये नमाते हैं ये बिशामी लासी क्या ना मिला नगाक अब दहर का दुबदा नगाक अब द बिशाम कहीं थी फ्रॉड नुमाने हाँ वैसे कूल नहीं तकले साजा लती थे नज़ुंद के तरते हर ना बिशामी लासी फिर ना जब तक वांगन जेते मिला की योफी थे ना वो नर्रा निकली Indah katam tiada jalan tiada jalan tiada kali sulit kamu nusun, ha? Anisan umah be hinjar ini malay, sirra dulu memalay anisan umah. Indah katim, ha? Anu tidak dah ikut di rumah be. Apa kam? Lengah kam? Faya kam? Faya. Boyfriend ini kau berada? Ha? Ya, kam. Mada batu tay. Abba tiada lena no kami ti. Asurra asurra deh kamu kudam. Tiada lena mana. Wah, nanti izin kopi betul asa. Olin bed. Bosu olin korati wani olin zaman. Bekin boyfriend dia tiada fana ya tiada kor kawat. Makan kian. Jauwe nanjiran ni jejer le nanjicun nende. Jauwe sinjiran, eh gus karumaki. Jauwe sinjir, yoka jejer. Eh ayah iya nak kasum. Arre damarre. Abba aku tu be. Eh. Gafi tak kasing gafatu? Eh nak gafat. Isini ifi. Ati aku tu be. Akkamitti waljaalattani mucayyoo bareedduu tana naaf laattan. Anaafaati kutubee akkitti walfuune. Galgaluma gaafa cina keennaa sireen waliin nu fidde malee takkuu ijaan wal arginee hin beene. Takkuu walin agar faana bu'ee jettanii boyfriendii maalii jettanii akkasin ganda keessaan wal deemtanii onnoo jettan kana takkuun agarre warruma keennatu. Aduh, maaf abang kena mati wujudatin tal, walikennya aku madatin nanti walikennya ni mali. Wah nak kena ti walibaran nenu, akasih walibaran ni kuno urba, dage. Eh. Koi sih wujudatni? Mana fitde, mana polisi dah fitde, datiti. Eh, waljalan. Kutubai. Eh. Mainnya tapi di kiri semua tena. Ayeh. Wah wah, kamu dekat ni ada wah kau nangjerat. Eh, arti. Kutubai tiada saudara kari nak diter. Tiada enna narkan hari kau utahle lefakai. Eh, Rabbi saya agud disu. Agud datu, agud datu. Jolle kabajaga. Dekat deh baru, dekat tak ni sih? Dekat teruk tu. Yeah. Eh, kas betul. Wush, kurma ki, ha? Dekat dahre ke? Ya, dekat tu kau dani mire. Ayeh dekat dah ka? Suka tak? Nilai nilai lepan. Sani dua ni fitde tingkat sumi capo ke tu mal dah utiwe sih tamu kesat tu fala lu fitde kan? Kau tu niat tengah fit? Ayat tu fara. Niat deh ber.
Nyate. Koshkor makiye baga nyate, baga nyate. Dabali. Dabali nyate dabali. Aba telefoni kesani. Telefoni kiya. Gana tu kasa. انا سيدي بلا سيدي بلا هو نوم جد يا تري ايه نياد دي وطيني ميا بودين موتو انكتي مالي ايه بودين انكتي سني دولو ري هذا بلو ايه بودا بلتاني اللي بشا ايه اندى بل ابا ريسا انا تو كاسا انما كاسا ميكوت Hulu, sani kan ada? Egit tak? Haga mana kan ada debut? Urut tiba zaman itu, mana kan ada debut yang nara mat sejaj sebikat? Mee mana kan dah ego? Kalau apa, boyfriend ni teh boy yang nafid debut? Apa yang jalan dari ber? Tum, jalan ni ke apa? Malah mana di? Kalau apa, mana kan waslat tak? Egit tak? Mana kena nanti? Nergat, oh. Sena Alkota. Hayır. Sen. Dobe. Me ke summa ni bi ya hadi ti. Hakan faya. Muddet mi gudin jo le bi tan dibu. Ta ta. Hayır. Abba sadda ta uge. Ta chimi ta. Hayır. Sigo ta. Abba ti ta chisni waya. Ya ta desi. Dobo. Atmar ta jiro e bana. Ma ta ta tuma kana non de sebe. Ka ore. Inka. Ka. Ka. Gurbaya refsiniz. Gur
Kunani mana hujirta? Gurbaa tokko na fidde. Ana abbaati.